pokok ni. Saka tadi ni. Agen-agen bersaka kot. Ya balak babak kau berah tu. Buat betul balak. Banyak balak ni. Di dalam semua nak balak. Bapak betul banyak dia. Sekejap. Nanti kau ambil gambar kau buat macam thumbnail. Bunyi cengkerik best je. Dengar bunyi cengkerik dia. Gabuk-gabuk dah ni tenang ni. Ni boleh lepak ni buat barbecue. Dah tempat air dia ni cantik nak kecil daripada bukit atas. Cantik dia dry. Air bersih lah. Belasan lagi. Ni sakit lah ni. Ni sakit lah ni? Kita bawa air, kita tarik yang atas. Baru dah.